Terima kasih menonton Buletin Pagi 4 Oktober. Saya Suzila Idayu Yaakob, tajuk utama hari ini. Tidak perlu mohon My Travel Pass sebaik rentas negara dibenarkan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rakyat Malaysia mungkin boleh melakukan perjalanan ke luar negara menjelang Disember nanti. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kebenaran rentas negara akan diberi sebaik sahaja Malaysia mencapai 90% kadar vaksinasi dewasa. Beliau menyatakan keyakinan itu pada sesi wawancara khas bersama beberapa editor kanan di Parlimen baru-baru ini. Jelasnya, orang ramai tidak lagi perlu memohon My Travel Pass MTP sebaik sahaja pembukaan kegiatan rentas negara, namun kuarantin masih sama.